Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lima tahun dulu, pada 17 Oktober tahun 2018, DPP Ahmad Akram telah tulis surat kepada Peguam Negara memberitahu Peguam Negara, Peguam Negara Berdasarkan keterangan-keterangan yang ada dan ulasan kes pendakwaan yang telah saya nyatakan di atas, saya dengan hormat mencadangkan tiada apa-apa pertuduhan dibuat ke atas Yang Berhormat Ahmad Zaid Hamidi. Keterangan yang ada tidak mencukupi untuk membuktikan kesalahan-kesalahan di bawah section 409 kanun keseksaan seksyen 16A dan B Akta SPRM 2009 dan seksyen 41 uh, AMLA uh, 2001 telah dilakukan walaupun pada peringkat prima fase. Dengan hormat saya pohon nasihat yang berhormat tuan selanjutnya So DPP <coughs> akram ni dah buat siasatan panjang lebar dan dia berpendapat tak ada kes, no case against Zaid Hamidi. Dan Akram telah pun memberitahu uh, peguam negara bahawasanya uh, <coughs> dia punya uh, opinion pendapat dia di P.P ini Akram bahawasanya no point maknanya Sia-sia uh, untuk membuat kes oleh kerana susah nak bukti dalam mahkamah. Tak boleh dibukti. Uh, surat ni 8 muka surat. 8 pages. Dan uh, dia mula dengan ni lah. Latar belakang kes dan sebagainya. Dan inilah mananya surat uh, yang telah dihantar. Dan uh, saya telah pun publish. Uh, saya telah pun... Uh, keluarkan surat ni di dalam Malaysia Today tapi mungkin ramai komplain susah nak akses Malaysia Today dia tak boleh akses Malaysia Today ni kerana disekat, diblok oleh Fahmi Fazil dah lama dah semenjak mereka berkuasa, tak lama selepas mereka berkuasa 9 bulan dulu mereka blok Malaysia Today dan uh, sampai hari ini tak boleh akses Malaysia Today. Tapi sekira download dan install lah. Uh, software VPN. Saya dah beri pun lah. 1.1.1. Uh, di mana kita boleh install lah. Uh, activate, uh, download, install dan activate VPN. Maka you can uh, avoid the block. Boleh access. Tapi kalau tanpa VPN susah sikit lah. Dan saya dah beritahu banyak kali masih orang komplain susah nak akses. Anyway, uh, you boleh uh, dapat dari itu. Saya masuk Facebook, saya masuk Twitter, saya masuk Malaysia Today. You boleh akses lah. And uh, lapar muka surat ni basically yang saya cerita ni. Basically dia explain dengan panjang lebar. Sebab apa? Pendapat DPP Akram ni tidak ada kes. Maknanya Uh, susah nak bukti dalam mahkamah. Jadi uh, ada beberapa fakta yang dibangkitkan ah uh, di mana siasatan berkenaan uh, siasatan berkenaan dengan uh, ni uh, ada sebut juga di sini ah uh, bukan saja tentang isu uh, yayasan tadi tetapi juga tentang isu uh, salah guna kuasa dan rasuah yang Zaid Hamidi dituduh melakukan. Uh, di di sini Akram kata berda, ber, terdapat tiga skop siasatan ha? dan uh, yang telah dijalankan seperti berikut. Pelantikan syarikat Profound Profound Radiance Sendirian Berhad sebagai pengendali pusat hentian setempat ...pemohonan visa Malaysia di Pakistan dan Nepal. Ini tentang syarikat Profound Radiance tadi. Yang kedua, pelantikan syarikat Datasonic Technologies... ...Sendirian Berhad bagi melaksanakan perolehan... ...pembekalan chip pasport selama 5 tahun... ...atau 12.5 juta chip yang akan dimasukkan... ...ke dalam halaman biodata Polikabinet Pasport Malaysia... ...untuk Jabatan Immigration Malaysia secara runding terus yang ketiga membantu syarikat Mastoro Kenny IT Consultant and Services untuk mendapatkan projek-projek uh, MyEG uh, di bawah kendalian kementerian dalam negeri dan uh, di paragraf 11 ni uh, Akram kata bagi skop 1 dan 2 iaitu syarikat Profound Radiance dan uh, syarikat data sonic technology so bagi skop 1 dan 2 di atas tidak ada apa-apa keterangan untuk menunjukkan Zaid ada membuat apa-apa keputusan untuk melantikkan untuk melantik syarikat, -syarikat tersebut sebagai pelaksana uh, pelaksana projek keterangan yang ada hanyalah setakat uh, Zaid sebagai menteri pada ketiga itu telah mengikut show yang diberikan oleh pegawai -keluar. so bermaknanya untuk the first two cases ni, Zaid tidak buat keputusan dia sendiri. Ini cadangan pegawai kerajaan kepada menteri, so dia ikut saja cadangan dari pegawai. So maknanya, this is not Zaid's decision. This is a decision based on recommendation from the officers. Bagi skop yang ketiga, syarikat Mastero ini. Bagi skop ketiga di atas keterangan uh, menyatakan cek-cek yang diberikan tidak ada kena mengena dengan projek MyEG tetapi sebaliknya cek-cek tersebut diberikan atas sebab pemberian derma oleh syarikat so derma yang diberi kepada uh, yayasan tak tak berkait dengan uh, projek tersebut so ketiga-tiga isu tu mengikut uh, DPP actually tidak ada apa-apa unsur Jenayah ataupun salah guna kuasa So it goes on lah Banyak lah 8 muka surat kan So it goes on dan uh, dia beritahulah tentang Perbelanjaan-perbelanjaan uh, peribadi uh, Zaid Hamidi punya perbelanjaan peribadi Yang menjadi hal perkara siasatan Which is the focus of the investigation Maknanya Zaid mengguna duit yayasan Uh, so dikatakan pembayaran kad kredit uh, You know Maybank Apa Mbank 532 uh, 537 juta Pembayaran kad kredit Maybank 38 uh, ribu Sorry tadi berjumlah 537 ribu Bukan juta Dan pembayaran insurance cukai jalan kenderaan So on so on So banyaklah The list to goes from page 5 uh sampai ke page 6 uh, all the two so he says uh bagaimanapun saya seterusnya berpendapat bahawa pihak pendakwaan akan mengalami kesukaran untuk meyakinkan mahkamah kelak untuk membuktikan elemen bahawa Zaid telah melakukan perbuatan tersebut dengan niat curang so he doesn't believe there's a case lah tentang kegunaan uh, duit yayasan untuk membayar macam-macam kad -macam kredit dan macam-macam lagi lah road tax dan apa semua. And uh, kesemua perbelanjaan tersebut dibuat dengan pengetahuan kesemua mereka. Ini bermakna pihak pedagang tidak akan dapat membuktikan wujud mensrea pada pihak Zaid untuk melakukan satu kesalahan. So it was not uh, It was all done maknanya Dengan pengetahuan everybody So it's not uh, Tak boleh dianggap sebagai satu jenayah So dia menerangkan Argument-argument hujah-hujah Sebab apa Tindakan Zaid uh, Di dalam semua kes-kes tersebut Baik uh, kes memberi kontrak Yang dikatakan direkomen oleh pegawai Bukan keputusan peribadi Zaid Tapi berdasar kepada Uh, recommend, recommendation dari pegawai kerajaan sendiri Dan penggunaan uh, duit yayasan untuk bayar macam-macam lah Kredit card lah ini dan itu So pendapat dia maknanya Keterangan yang ada tidak mencukupi Untuk membuktikan kesalahan-kesalahan di bawah uh, Berbagai section So recommendation uh, DPP ni uh, Ahmad Akram ni ialah No need to proceed, tak perlu proceed, sebab tidak boleh membuktikan yang Zaid betul-betul bersalah di dalam uh, jenayah uh, ataupun salah laku yang di, dia dituduh. So this was, uh, uh, you know, lima tahun dulu, Oktober tahun 2018, DPP sudah kata no case, tapi masih mereka teruskan tangkap dan charge Zaid. Uh, oleh kerana semasa tu pakatan harapan baru memerintah uh, Tun Dr Mahathir Muhammad Perdana Menteri dan uh, mereka nak macam mana pun kenakan Zaid dan Najib Najib juga. So walaupun pihak berkuasa iaitu DPP recommend kepada AG yang there is no case dan uh, maknanya Zaid Hamidi tidak Patut ditangkap dan dicharge berdasar kepada, uh, you know, hujah-hujah mereka, pendapat mereka, which they explain lah dalam, uh, you know, surat lapan muka surat tadi apa tu, uh, laporan uh, lapan muka surat. Why? Sebab apa? There's no case against uh, Zayed, tapi they still proceeded because janji, pakatan harapan semasa kempen uh, pilihan raya mereka akan tangkap. Uh, Najib Zaid dan beberapa orang lagi pemimpin-pemimpin termasuk keluarga termasuk keluarga dan uh, Rosma pun kena anak Najib pun kena dan sebagainya so mereka nak membuktikan yang kerajaan barisan kerajaan AMNO pemimpin-pemimpin AMNO ni korup dan kerana mereka telah pun berjanji kepada uh, pengundi yang mereka akan ambil tindakan terhadap semua pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin maka mereka teruskan walaupun DPP kata there is no case itulah yang feedback yang saya dapat the full 8 page tu 8 muka surat tu boleh bacalah di Malaysia Today ada di situ dan nampaknya modus operandi tahun 2018 sama dengan modus operandi sekarang apabila pakatan harapan ambil balik kerajaan Ha, selepas PRU 15 baru ni, dia tangkap beberapa pemimpin, bersatu pula, you know, Mohidin uh, lah, orang ni lah, orang tu, Hamzah Zainuddin lah, Wan Saiful lah, mereka tangkap, termasuk juga keluarga ni, bukan saja pemimpin, keluarga-keluarga, ahli keluarga pemimpin, ditangkap dan di-charge uh, atas berbagai kesalahan yang bila masuk mahkamah, mahkamah pun kata, tak ada kes lah. Ini charge macam mana ni bukti pun tak ada dia punya keterangan tak lengkap dan sebagainya so even uh, hakim pun nampak case ni tak munasabah you know uh, dan uh, so 2018 ini berlaku sekarang sekarang ni pun berlaku sekali lagi so soalan dia kalau ikutlah ha? kalau berdasar kepada penyiasatan dan laporan DPP bertarikh Oktober 2018 nampaknya banyak ni selective prosecution tidak ada bukti yang lengkap atau bukti yang kukuh uh, yang uh, you know boleh memberi sebab atau alasan sebab apa mereka ditangkap. So sekarang ni uh, saya memang marah uh, dengan Zaid. Saya ni anti Zaid atas beberapa sebablah. Tapi nampaknya tentang kes mahkamah ni yang kata 47 charge. Uh, DPP sendiri pun kata there is no case and recommended uh, recommendation DPP ni that they do not charge Zaid all uh, oleh kerana you know susah nak buktikan dalam mahkamah yang Zaid ni betul-betul bersalah. -betul so saya serah kepada lawyer-lawyer lah, the legal brains Uh, untuk memberi pendapat mereka berdasar kepada laporan tu, saya cuma mendedahkan surat tersebut, surat lapan muka surat. Uh, saya tidak memberi apa-apa uh, pendapat ataupun hujah tentang uh, betul ke Zaid tidak uh, tidak sepatut di charge atau memang ada kesalahan dan Zaid sepatut di charge. I reserve my judgement, reserve my comments on whether I agree or I disagree dengan pendapat DPP saya cuma cakap ini pendapat DPP dan DPP telah tulis satu surat lapan muka kepada peguam negara untuk memberi pendapat dia sebab apa Zaid tak perlu atau tak patut di charge Assalamualaikum salam sejahtera